Satu lagi kita nak tengok untuk bab yang terakhir dalam topik satu ni, kita nak tengok fungsi kerajaan dalam dalam ekonomi. Dalam arti kata lain, kerajaan campur tangan tadi untuk betulkan market failure, kegagalan dalam pasaran. Ada banyak perkara-perkara yang di difikirkan pasaran tidak bertindak sepatutnya. Eh, aa, sebagaimana yang dikendaki oleh masyarakat ataupun rakyatlah. Okay so maknanya kerajaan kena campur tangan Antara perkara-perkara yang kita lihat sebagai market failure eh, Kalau kita kata kita pegang market system uh, Free market tadi kapitalis Maknanya dia akan menghasilkan banyak-banyak isu Tentang uh, market failure Contohnya siapa pula yang nak buat contract enforcement Penguatkuasaan undang-undang Melainkan campur tangan kerajaan kan Kerajaan hanya hanya ada kuasa ataupun otoriti Untuk buat undang-undang Kemudian daripada market failure Dia akan menghasilkan inequality Maknanya equality ni Dari segi ketidaksamaan Ataupun kita kata Dia menghasilkan jurang Yang kaya makin kaya Yang miskin terus miskin Dia punya gap besar Jurang kekayaan Jurang pendapatan Yang ni banyak terjadi kat dalam sistem Market system lah Free market tadi Ataupun kapitalis Okey. Dan kita lihat juga uh, pernah terjadi economic instability yang dikatakan demand tadi tidak dapat meningkat disebabkan oleh uh, contoh uh, kita kata Great Depression tadi kan. So perlukan cabutan kerajaan untuk menstabilkan ekonomi. Tak nampak macam tak nak tunjuk apa-apa. Kita cari kita punya. Dan tengok slide saya dia tak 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 turun dia punya ni. dan hmm, kita punya pointer. Okey. Kemudian dari segi market failure kesukaran untuk masuk dalam pasaran persaingan sempurna. Perfectly compete eh uh, untuk masuk dalam uh, pasaran persaingan sempurna. Kemudian mungkin juga ada setengah pasaran itu bersifat monopoli. Ah ha, nanti saya explain satu-satulah. Eh dari segi penawaran barang awam pun tidak dapat ditawarkan oleh pasaran swasta. So, maknanya kerajaan perlu campur tangan. Ini adalah satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. So last kali externality effect. Maksudnya kesan daripada externality. Limpahan externality. Ha, positif ada, negatif pun ada. So yang ini kita boleh consider kesemuanya adalah market failure yang mana memerlukan nampak ni decision taken by the government. Okay untuk mem membetulkan balik kegagalan ekonomi ni tadi. Okay kita lihat yang pertama. Enforcement of contract. Okey. Terlalunya pasaran swasta dia tidak ada authority untuk menghasilkan uh, peraturan tertentu kontrak-kontrak tertentu. Eh, Melainkan kita kata yang boleh menetapkan undang-undang okay. uh, siapa dia? Dekat parlimen lah kan uh, menetapkan untuk tujuan uh, protection dan enforcement. So dari segi legal system ni, kalau contoh dari segi uh, untuk memelihara menjaga kebajikan protect pembeli protect penjual kita ada kita punya undang-undang uh, tertentulah okey kita pun ada consumer apa uh, persatuan pengguna kan okay, uh, untuk protect apa lagi eh kalau dari segi nak memelihara penjual uh, kita ada akta acara up, akta acara kita ada akta hak milik eh maknanya kalau you ada uh, kreativiti ke you ada buat lukisan ke supaya orang lain tak ciplak you punya karya kita boleh pegang kepada akta itulah hak cipta tadi lah, eh untuk menjaga hak milik kita banyak kan kita tengok orang buat satu-satu produk tapi jual pada harga yang mahal lepas tu ramai lah mengambil kesempatan untuk meniru dan menawarkan harga yang jauh lebih murah ah yang ini yang kita nampak dari segi keperluan yang ada enforcement of contract ni. Okay. So yang kedua, dalam pasaran swasta, dia boleh menghasilkan gap ataupun jurang. Jurang, maksudnya kita nampak eh, orang ni B40, ni grup-grup T20, yang eh, ni grup M40. Kita nampak dari segi mungkin cara pakaiannya, eh, cara kehidupannya. Jadinya, kita percaya bahawa ability ataupun um, apa kemampuan kan okay? kemampuan dari segi latar belakang ekonomi individu dekat dalam Malaysia ni tak sama. Ha, eh mungkin disebabkan oleh faktor-faktor tertentulah. Faktor kemampuannya, faktor bakatnya. Miskin tapi sebab ada bakat boleh jadi artis menyanyi. Ha boleh lah jadi orang kaya contoh. Ataupun mungkin ability ni merujuk kepada dari segi orang ada apa orang kurang upaya kan ataupun kelainan upaya pun juga boleh menghadkan dari segi kebanyakannya kita nampak lebih kepada benda-benda yang uh, poor lah eh. So mungkin dari segi education. Education selalunya dia nampak sebagai benda yang baik yang boleh membawa kepada uh, kita kata apa ekonomi yang lebih baik lah kan education. So keluar-keluar ni besok mudah-mudahan kerjanya jadi pegawai. So bila jadi pegawai gaji baik, gaji bagus. Yang itu pun mungkin kita nampak dari segi uh, boleh menghasilkan uh, pendapatan-pendapatan dalam uh, status-status tertentu lah. Eh? Okey. So kalau dalam kapitalis market benda ni yang akan terhasil ni. Maksudnya orang kaya kaya sangat, orang miskin-miskin sangat. So adakah benda ni sebagai satu masalah? Eh, adakah dari segi gap ataupun jurang kekayaan pendapatan masyarakat ni sesuatu yang uh, kita kata jenayah ke? Ha, masalah besar ke? Ha, masalah lah. Eh, dia boleh menyebabkan isu sosial. Kan? Ha, kalau orang yang memang terdesak hidupnya, mungkin boleh kepada benda-benda yang terlibat dalam jenayah. Kan? Ataupun benda lain apa dia. Ya, eh, dari segi ketidakstabilan ekonomi ni. Eh, masyarakat dia akan membawa kepada ekonomi punya performance lah eh dari segi pendapatan isi rumah yang itu semua ukuran-ukuran kepada negara-negara yang membezakan negara maju dengan negara dunia ketiga. Okey ha, benda ni perlu dibaikilah. Maknanya apa cara yang kerajaan perlu baiki? So dalam government intervention mungkinlah ada protection dari segi pendangan, ataupun mungkin kerajaan boleh bantu dari segi bantuan-bantuan uh, bagi subsidi bagi bagilah duit eh uh, biasiswa dan sebagainya uh, itu untuk bantu dari segi mengurangkan gap tadi okey kita ada market failure uh, yang ketiga economic instability maknanya untuk keadaan tertentu ekonomi semasa boleh jadi tidak stabil tidak stabil bila kita rujuk kepada ketidakstabilan ekonomi ini dia boleh jadi sama ada harga yang tidak tidak stabil. Bila sebut pasal harga, eh, uh, price instability dia sebenarnya sedang merujuk kepada inflasi lah, okay, uh, inflasi kenaikan harga barang naik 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 naik. Bila naik mungkin dari segi uh, keupayaan atau kemampuan masyarakat untuk membeli barang tu dah jadi ter terhad. Uh, itu adalah masalah ekonomi lah. Satu lagi kita tengok masalah ekonomi adalah unemployment iaitu pengangguran. Pengangguran orang tak bekerja pun masalah ekonomi juga. So dia dua benda yang kontra. Okey, yang ini kita panggil kalau inflasi ni kita panggil sebagai ekonomi melambung. Okey, ekonomi melambung. Yang ini kita panggil sebagai ekonomi melesit. Ha, dua benda yang kontra, melambung dan melesit. Okey, dua-dua kerajaan kena tengok. Okay, kenapa kerajaan? Sebab Pernah ada sejarah yang saya, saya kata tadi Yang dalam uh, kehidupan apa Zaman-zaman Keynes tadi 1930-an Ada Great Depression tadi Yang menunjukkan teori Adam Smith tu tak boleh pakai dalam tempoh ni lah eh. ha, Maknanya demand itu Tidak naik sendiri Secara semula jadi pada masa Great Depression. Apa caranya Kerajaan kena campur Tangan dalam tempoh uh, Ekonomi sedang jatuh Okay maknanya melalui apa campur tangan kerajaan? Apa dia punya pan, apa dia punya mekanisme? Alat dia. Iaitu kita ada uh, ni kalau dalam bahasa Indonesia kebijakan fiskal, uh, kebijakan keuangan. Eh uh, maknanya fiskal policy ataupun dasar fiskal. Kita ada dasar fiskal. Kalau dasar fiskal ni dia merujuk kepada dua. Saya okay. punya pakai pen. Okey. So kalau dalam dasar fiskal kita ada dua iaitu kita ada tax kita ada government expenditure. Okey. Kita buat singkatan lah. Kita ada perbelanjaan kerajaan. Kita ada dasar dalam percukaian. Dua benda ni yang akan mengawal keadaan ekonomi. Kalau ekonomi, dua keadaan eh. Contoh eh. Yang ini kita panggil inflasi. Yang ini kita panggil sebagai pengangguran. Anggur. Ha. Pengangguran yang ni pada masa ni aggregate demand sangat tinggi yang ni pada masa ni aggregate demand jah, jatuh so melalui cukai cukai melalui perbelanjaan kerajaan dia boleh ah uh, kan maksudnya ekonomi yang jatuh tadi kerajaan boleh naikkan AD melalui dasar fiskal contoh dalam tempoh ni kenapa, macam mana nak naikkan AD okey kerajaan akan mengurangkan cukai. Jangan risau eh. Nah, benda ni kita akan explain detail dalam bab yang terakhir sekali. Macam mana uh, policy government ni government policy ni boleh membetulkan keadaan ekonomi. Okey? Tapi maksudnya kalau kita fikir logik sekarang ni kalau kerajaan tak mengenakan cukai ke atas uh, pekerja ke atas isi rumah contoh GST semua tak perlu bayar eh dia bukan umumkan kenaikan GST tetapi mungkin men mengumumkan penurunan GST. Bila cukai kita kurang bayar ataupun kita tak perlu bayar cukai, dia akan menyebabkan pendapatan kita isi rumah banyak duit. Ah ha, kan? Sepatutnya duit tu katalah kita ada RM100. Okey, duit kita yang ada dekat tangan-tangan kita, satu kat kerajaan kata okey, erm um, kena bayar cukai RM20. So duit yang kita belanja hanya RM80 saja. Okey, yang ni tax. So bayangkan bila kerajaan kata tak perlu bayar cukai, tax ni tak payah. So RM100 Isi of kita ada RM80 Dia meningkatkan Gigit demand ha, Ni contohnya lah Melalui cukai ni Okay sama, Sama juga dengan keadaan pada masa, masa inflasi. Tax ni, kalau dia kata aggregate demand tinggi, aggregate demand ni, kalau kita nak merujuk kepada siapa yang belanja sebenarnya, okay, dalam pendapatan negara, ataupun aggregate demand, okay, kita boleh lihat isi rumah isi rumah bersamaan dengan C, consumption. Bersamaan dengan I, investment. Bersamaan dengan kerajaan. Yang ini kita akan belajar makro nantilah. Eh? So, maknanya aggregate ni mana ni? Boleh dipengaruhi oleh tiga, tiga sektor ni. Sektor isi rumah, isi rumah akan belanja. Firma, firma akan belanja dalam bentuk pelaburan modal. Modal itu digunakan untuk mengeluarkan barang. Kerajaan pun akan belanja. Kerajaan belanja mengurus, belanja pembangunan. So, apabila kesemuanya belanja, kita consider sebagai demand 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 dia akan jadi aggregate demand. So dalam tempoh ni, bila sebut pasal aggregate demand tinggi, maknanya C belanja, I belanja, G belanja. Belanja belanja banyak sungguh. Dalam tempoh ni semua nak belanja. Tapi kalau kita faham tentang konsep inflasi, eh uh, harga barang yang meningkat mungkin disebabkan oleh apa dia? Peningkatan aggregate demand. Mengatasi egidinya mengatasi penawaran a aggregate. Maknanya pada masa ni semua orang sibuk nak belanja sedangkan barang yang ditawarkan di pasaran AS Agregat supply jauh lebih rendah. Barang sikit. Okey, barang sikit tetapi banyak permintaan. Apakah jadi? Dia akan menyebabkan harga barang terus naik naik naik. Yang ini kita panggil sebagai inflasi ni. Kita terasa macam mahalnya harga barang sekarang ni. mungkin disebabkan oleh inilah kita panggil sebagai tarikan permintaan. So caranya kita nak mengurangkan aggregate demand ni, kerajaan kena campur tangan. Aggregate demand ni kita nak kurangkan. Ni yang C, I, G tadi berbelanja kan. Kita nak mengurangkan supaya orang tak belanja. Apa cara dia? Kerajaan umumkan tentang peningkatan cukai. Tax naik. Bila tax naik, dia akan... Okay, contohnya lah. Tadi kita kata kita ada RM100 kan. Ha, kerajaan tadi tak bayar cukai langsung. Tapi bila kita kata kita sibuk nak belanja, barang tak ada di pasaran, kerajaan kenakan cukai cukai. Ambil duit isi rumah sebanyak RM50 untuk bayar tax. So balance hanya RM50 saja. So bayangkan RM50 ni akan mengurangkan aggregate demand. Eh, perbelanjaan isi rumah sebagai contohlah. So macam lah bagaimana kerajaan campur tangan dalam fiscal policy. Yang ini kita akan belajar satu bab nanti dalam satu khusus bagaimana polisi ini boleh berperanan untuk stabilkan ekonomi. Ha, kita belajar satu khusus ni pasal-pasal cukai, belajar pasal pembelajar kerajaan. Okay, kerajaan juga ada satu lagi alat kita panggil sebagai monetary. Okay, ataupun kita panggil sebagai dasar, dasar keuangan. Ha, yang ni lebih kepada, yang you dengar OPR kan, ha, kadar harga semalaman. Yang ni lebih kepada pinjaman, kadar bunga. Ha, eh? Yang ni pada bank-bank lah. Macam mana bank menawarkan wang dalam pasaran. So, bila inflasi, eh uh, selalunya penawaran wang perlu diturunkan okey maknanya kadar bunga akan tinggi nak pinjam nak pinjam duit kat bank pada masa ni inflasi jangan pinjam duit kat bank sebab kadar bunga tinggi ya. contoh okay. so maknanya kita akan belajar benda-benda ni jangan risau kita akan belajar ke depan-ke depan dalam bab yang terakhir sekali okey bagaimana dia berfungsi secara teorilah okey next kita ada market failure dalam a uh, perfect competitive, uh, competitive market ataupun kita panggil sebagai pasaran persaingan sempurna pasaran persaingan sempurna PPS okey kriteria PPS ni ciri-ciri PPS kalau kita nak kenal dia ada ramai pembeli dia ada ramai penjual dalam pasaran okey kalau kalau dari segi uh, nak masuk dalam pasaran nak keluar daripada pasaran ini sangatlah mudah free entry hari ni kamu rasa kamu nak jual nak join dalam PPS jual, jual lah barang okay? kemudian kalau tengok ciri lain ah uh, kalau kerajaan eh, kalau kita tengok hari hari ni kamu rasa kamu nak buat decision untuk keluar tak nak tak nak berniaga uh, kamu keluarlah daripada market maksudnya bebas tidak ada syarat yang ketat dalam Nah, uh, yang ditentukan oleh kerajaan untuk join kepada PPS ni okey yang ketiga syarat dia Barang yang dia jual bersifat homogenes. Sama aja. Kita tak boleh kenal pasti siapa yang keluarkan barang ni eh. Ha. Okay, kalau saya sebut contoh lah eh. Contoh. Ha. Yang ini selalunya kalau PPS ni contohnya ya barang-barang pertanian. Okay. Ha. Sayur-sayuran kan. Apa lagi? Ha. Jual ayam. Okay, kita jual ayam. Dalam satu uh, section tu semua jual ayam. Sama je pun. Kita ada. Maksudnya sebab tu kata dia ada banyak penjual. Ramai juga orang yang membeli. Okay. Maknanya dia menjual barang yang bersifat sah. Sama. Contoh saya kata tadi. Contoh ayam lah. So kalau hari ni nak jual ayam. Nak jual-jual ayam. Jual je. Jual lah. Dekat dalam pasaran ke. Dalam tepi jalan ke. Jual je ayam. Tapi rasanya kalau rasa tak nak jual. Kita, kita tak payah jual lah. Ha, maksudnya yang ni yang kita kata free entry exit ni. Okay buyer and seller should process complete knowledge tentang ni. Okey, maknanya selalunya kita kita tahu tentang uh, ayam dari segi kualiti ayamnya, dari segi apa? Uh, harga Semua orang akan tahu harga. Maknanya dari segi pengetahuan pengguna dengan penjual terhadap barang ini adalah sama. Okey, ha, selalu nampak dalam berita kan bila kerajaan campur tangan tentang uh, kawalan harga harga ayam semasa. So maknanya semua orang akan tahu mungkin harga harga ayam sekarang ni sekilo berapa ringgit. Semua orang akan tahu contohnya. Okay no price control. Maknanya kalau kamu nak jadi penjual, nak jual ayam, kamu tak boleh tetapkan harga ayam. Tak boleh sebab ini adalah harga yang diterima daripada pasaran. Ini tengok, okey hari ni berapa harga ayam kita boleh jual? Ha, katalah satu kilo dua puluh ringgit. Oh untung Mahal ni. Eh. Okay, harga ayam yang boleh dikawal maknanya kalau RM20, RM20 lah yang akan dijual. Sebab tu kalau you pergi mana-mana pasar, harga ayam tu sama saja. Tak ada orang yang akan letak harga yang kurang ataupun lebih mahal. eh, okay. sebab dia depan ni tak boleh nak kawal harga barang walaupun dia orang jual barang. Harga ni telah ditentukan di pasaran. Dia bergantung kepada permintaan dan penawaran. Dalam arti kata lain, permintaan ni boleh berubah apabila perayaan contoh. Eh bila nak raya ni semua orang sibuk beli ayam, kalau kita fikir logik, bila banyak permintaan, harga ayam akan naik, betul tak? Okey. So, tapi kita kena ingat, seller tak ada kuasa untuk tentukan harga. Maknanya mungkin disebabkan oleh campur tangan kerajaan. Kerajaan bagi siap-siap dah. Okey, kita dah tentukan harga siling. Kalau ikut dalam uh, dalam apa? Kita kata dalam pasaran harga dia sebenarnya jauh lebih tinggi. Katalah RM20. Uh, ha, kalau dalam tempoh perayaan, demand ini lagi tinggi. Demand ini lagi tinggi. Okay, that's why kita kata orang akan terus naikkan harga. Tapi disebabkan oleh kerajaan dah menetapkan harga lantai, harga, harga siling. Harga siling ni selalu lebih murah daripada harga kesimbangan lah. Katalah dekat sekarang ni pasaran RM12. Uh, Okey, katalah di pasaran RM12 demand and supply. Okay. Kalau kita kata dalam tempoh perayaan, haa, mungkin harga ni boleh jadi RM20. Tiba-tiba kerajaan umumkan, aa, okay, disebabkan perayaan hari raya, kita kawal harga ayam menjadi RM10 sekilo. So nak tak nak, dia terpaksalah menjual pada harga se RM10 sebab harga ini ditentukan di pa pasaran. Okay. tu pada demand and supply dan juga polisi kerajaan. So yang ini kita panggil salah satu campur tangan kerajaan untuk kawal harga bagi PPS juga. Okey, melalui uh, mungkin dari segi contoh uh, harga sili dengan harga lan, lantai. Yang ini kita akan belajar insyaAllah dalam bab-bab yang ke depan nanti. Cuma kita nak tengok dari segi kenapa kerajaan sibuk nak tumpu tangan eh. Ah, ha, ni ada sebab lah. Okey. Next, kita nak tengok dari segi monopoli. Ada setengah pasaran uh, yang ada kat dalam pasar ni. Dia bersifat, dia memonopoli. Tak ada orang yang uh, menjual barang seperti dia Dia adalah the only one Sole, Solely a single seller dekat dalam Dalam market Okay Maknanya Tidak ada barang-barang yang Pengganti yang hampir dengan dia So Kita percaya selalunya Kalau uh, Contoh eh Contoh Kita kalau nak tengok pasaran uh, monopoli Kita ada TNB Kan tak ada apa lagi. Kalau kita kata syarikat air. Okey kalau dekat uh, kedah ni kita ada sada. Dekat Johor kita ada apa? Tiba-tiba uh, saya lupa pula. Apa uh, Johor punya air kita panggil apa? Salah pinin PBS kan? Betul tak? Penanan bekalan air. Kalau selangor apa selangor? Maknanya uh, yang menawarkan air ni hanya satu je Iaitu seandainya kalau di kerajaan negeri lah eh, ha, Dia adalah memonopoli Tak ada orang lain yang menawarkan TNB ni bekalan elektrik Ada satu lagi IWK kan ha, Yang menguruskan pembentungan Tak ada Tak ada mana-mana company yang nak buat IWK So Kalau kita nak merujuk kepada monopoli ni Contoh yang paling sesuai kita nak tengok adalah TNB lah Okay Dia memonopoli Selalunya kalau kita tengok tarif ataupun bil-bil elektrik, tinggi harga dia kan? Tinggi nilai dia. So, perlu tak campur tangan kerajaan? Kadang-kadang ha, memang kita tengok dalam parlimen ada isu semasa jugalah yang dibincangkan. Kalau contoh-contoh dulu, macam kita kata Astro. Astro dulu memonopoli dari segi apa penawaran um, khidmat penyiaran. Eh, tapi sekarang dah ada banyak-banyak banyak, -banyak, -banyak persaingan lah. Dah ada Unify kan? so dia jadi kita panggil sebagai apa? dia jadi barang oligopoli lah. Nanti kita akan belajar tentang market system. Okay. Bila kita kata dia satu-satunya pengeluar tunggal, dia boleh menentukan harga ikut sekati dia nak banyak mana dia nak jual. Okay. Apabila dia nak meningkatkan harga, selalunya dia akan mengurangkan penawaran dia dalam dalam pasaran. Bila demand tinggi, supply kurang, pada masa dia dia akan ambil kesempatan untuk naikkan harga harga. Eh, yang ini kita panggil sebagai inefficient. Dia tidak cekap. Eh, sebab dia mengawal uh, harga ataupun penawaran dalam pa pasaran. Mana saya punya mouse ni? Okay, so, uh, kita, kita tak keluar kita punya ni. Saya pakai laser point. So kalau kita tengok sini, selalunya monopoli ni dikaitkan ataupun disamakan. Eh, so called as inefficient. Eh, dipanggil sebagai tidak cekap kerana dia mengurangkan uh, Dia tidak menggunakan kesemua sumber yang ada untuk menawarkan barang Bila dia menggunakan kesemua uh, sumber untuk mengeluarkan barang Barang banyak ditawarkan di pasaran Harga akan jauh lebih murah Okey, dekat dalam ni dia ada isu Bila cakap pasal monopoli ni, penawaran monopoli Dia ada isu tentang uh, consumer surplus Apa makna consumer surplus? isu tentang uh, lebihan pengguna ni kalau kita bandingkan pasaran monopoli eh dengan pasaran yang bukan monopoli eh ni non-monopoli punya penawaran lah okay. pasaran bukan monopoli ni selalu penawaran dia jauh lebih banyak dan harga lebih murah Okay, yang ni saya nak cerita tentang pasaran bukan monopoli eh uh, mungkin kalau kita kata bayangkan kalau TNB ni ada lagi supplier yang uh, lain daripada dia yang lawan dengan dia. Mungkin solar punya teknologi ke kan untuk menawarkan bekalan elektrik. Okey, maknanya dia ada pesaing. Kita bayangkan kalau dia ada pesaing, penawaran dia okey, yang kuantiti yang ditawarkan ada sebanyak QB, harga yang ditetapkan untuk dijawab dijual di pasaran adalah banyak uh, adalah P. Ini okay, kalau kita nak panggil sebagai consumer surplus, lebihan pengguna akan berada pada DEP. Ha, besar ni. DEP ni me mencerminkan sebagai kita punya lebihan pengguna. Apa maksud lebihan pengguna? Yang ini pun istilah-istilah yang kita akan belajar dalam bab permintaan nanti. Kita tak masuk lagi. Okey, tapi saya sebut je dulu. Okey, yang ini, yang ini adalah garisan uh, kesanggupan kita nak beli barang ni. Okey, ni harga yang kita letak. Okey, kalau maksudnya harga dia kalau titik D yang teratas ni, ini harga eh, P price. Okay, kalau harga ni berada dekat atas, harga teratas ni maknanya harga paling mahal ni. Saya tak beli dah, kosong. Okay. Kalau harga ni, saya tak beli dah. Apatah lagi kalau harga-harga di atas-atas ni, memang saya tak beli langsung. Sedangkan titik ni pun saya, saya tak tak beli. Okay, kalau harga dia mungkin dekat sini, okay. dekat sini, garisan ni, okay, yeah, ha, maknanya saya boleh beli. Tapi, kuantiti dia sedikit saja. Berbanding dengan harga yang murah ni, harga dekat P ni jauh lebih murah kan. Saya boleh beli barang pada kuantiti dekat QB ni. Okay. So maknanya yang ini adalah kemampuan saya. Ini adalah aras kemampuan untuk membeli barang berbanding dengan harga di pasaran. So bila harga di pasaran rendah sedangkan kemampuan saya lebih tinggi untuk nak beli barang ni dia akan menghasilkan kita panggil sebagai lebihan pengguna. Consumer surplus. Okay. Kat mana kotak dia? D, E, P. Okay. So, kalau kita kata monopoli ni, bila kita kata monopoli menawarkan barang yang sama. Tadi kita andaikan dia bukan monopoli. Maknanya ada banyak pesaing-pesaing lain. Tapi kalau ada monopoli, terlalunya dia akan mengurangkan penawaran. You nampak eh, sebenarnya. Dia punya keluk penawaran. As you mean uh, supply penawaran eh, yang mewakilkan bilangan barang yang ditawarkan di pasaran Okey, kalau lihat pada titik kesimbangan dia jumpa di garisan D dengan garisan S ni dia jumpa dekat sini kan titik B ni Okey, maknanya harga yang ditawarkan oleh pasaran monopoli harga dia dekat P1 yang mana harga dia jauh lebih tinggi berbanding harga bagi pasaran biasa tadi P ni so kita tengok bandingkan kuantiti yang ditawarkan Kuantiti dia sikit berbanding kuantiti bagi barang biasa ni. QB ni adalah penawaran, penawaran uh, biasa tadi yang ada lebih banyak ya, dekat QB yang ni penawaran monopoli. So kalau kita nak tengok dari segi consumer surplus, dia kata tadi dari segi kemampuan kita bandingkan dengan harga barang di pasaran yang mana harga monopoli jauh lebih tinggi, dia menyebabkan consumer surplus lagi kecil dalam penawaran monopoli iaitu D P1 B. Okey, lebih kecil. Maknanya kita akan terasa macam nilah. Harga barang naik, apa yang you rasa? You rasa macam sempit di sini kewangan, you rasa tak happy kan? Ha, nah, itulah kita punya lebihan pengguna. Okey. So kalau kita bandingkan dengan kita punya kita punya lebihan pengguna tadi, kita hilang dekat sini. Ni panggil sebagai Date uh, weight loss of consumer Kita kehilangan kebajikan Banyak P1, B, E P. Uh, yang ni kehilangan Kebajikan tadi. Okay So benda ni Perlu ada campur tangan kerajaan. Lah. You bayang Kalau harga dia jauh lagi mahal uh, Dia jadi kecil je. So kecil lah Lebih yang pengguna kita uh, case. Okay. Bayangkan harga Sekiranya harga tu berada dekat sini dua. Eh ha, maknanya dekat sini mungkin ada SM satu. Katalah penawar penawaran monopoli ni dia berkurangan lagi kepada SM satu. So kuantiti yang ditawarkan dekat pasaran jauh lebih lebih kecil. So kita punya lebih yang berguna tinggal ni je. Sebab harga dah mahal. So kita kehilangan kebajikan tak nak turun pula lah ya. Mana dia punya ni ya? Ah? Ada. Okay. Yang ini kita kehilangan kebajikan. Besar ni. Ah ha, ini kita panggil sebagai date. Date weight loss of consumer. Ha, ni. Yang ni lebih yang pengguna. Okay. So, terlalu soalan tanya dalam peperiksaan. Okay. Uh, manakah antara kenyataan berikut adalah benar? bila kata benar tu maknanya bila kita sebut sebagai pasaran biasa SN ni bukan monopoli ni selalunya akan menyebabkan uh, kerugian dead loss ni maknanya kerugian pengguna lebih kecil berbanding monopoli betul lah eh kita tak rugi sebenarnya yang merugikan kita adalah monopoli ni okey ataupun mungkin dia punya statement lain lebihan pengguna eh consumer surplus bagi pasaran monopoli adalah lebih kecil berbanding pasaran biasa okey lebih yang berguna okey so macam mana kerajaan nak campur tangan sebab bila kita kata kehilangan kebajikan yang besar yang disebabkan oleh harga barang aa, monopoli ni so kerajaan kena campur tangan melalui mungkin melalui cukai ha, cukai mungkin kerajaan kalau kerajaan kena kan cukai keuntungan ke atas syarikat monopoli ni ha, mungkin kerajaan kurangkan bila kurang dia tidak rasa production dia terhad ha, maknanya dia mungkin boleh mengurangkan harga ataupun kita panggil dia sebagai uh, deregulation eh ataupun privatization ha, daripada daripada apa uh, yang ini pasal apa pula eh government ini pasal privatization ni kerajaan kena campur tangan lah eh dari segi penawaran mungkin kerajaan boleh bagi Uh, subsidi ke ataupun kerajaan sendiri yang kawal harga. Tetapkan harga-harga siling, harga, -harga, harga lantai lah. Okay? Uh, supaya dia tidak sewenang-wenangnya meletakkan harga yang tinggi. Tapi banyak selalunya boleh bincang dekat dalam parlimen kan. Eh, bila harga terlalu mahal. Ataupun sebenarnya kita sebagai pengguna. Tapi sebab dia monopoli. Kalau monopoli ni pula barang-barang yang penting. Kalau barang yang kita tak kita boleh abaikan. Eh, tak apalah masalahnya dia adalah barang yang penting kan. Macam Penawaran air, penawaran elektrik, memang nak tak nak kita memang rasa terikat untuk bayar juga. Okay, next kita ada apa lagi? Public goods. Okay, bercerita tentang public goods ni, barang awam. Selalunya barang awam ni tak nak ditawarkan oleh pihak swasta. Contoh barang awam. Hmm, kalau kita nak tengok contoh barang awam, kita kena faham tentang konsep. Okey, konsep ataupun ciri-ciri barang barang-barang di pasaran. Kita ada empat jenis barang, A, B, C, D. Okey, tak dia ambil laser point lagi. Pointer. Okey, so kalau kita tengok barang A, barang B, barang C, barang D. Dua empat barang ini dia memiliki masing-masing dua ciri, ciri barang. Sama ada uh, ciri pengasingan excludability ataupun ciri persaingan rival okey persaingan dia boleh juga jadi ciri-ciri kalau kosong kalau satu ada pengasingan dekat sini satu ni yang garisan menegak ni okey garisan menegak ni dia sebut kotak kan kalau vertikal ni kita panggil sebagai Uh, ciri pengasingan. Exclude. Okay, kita exclude pengasingan. Kita mengasingkan individu dengan individu lain untuk menggunakan barang. Okay. Kalau kita nampak garisan me, menegak. Baik belah sini, baik belah sini. Sama aja. Kalau garisan uh, menegak ni, di belah, belah bawah ni, kita consider sebagai non. Okay. Non-excludability. Ataupun kita panggil sebagai tiada pengasingan. Okay, tak ada pengasingan. Maksudnya semua orang boleh guna. Tidak mengasingkan sesiapa pun. Tapi kalau kita merujuk kepada nilai uh, dia punya apa excludability ni berada di atas dalam vertical line ni. Atas ni maknanya dia merujuk kepada ada pengasingan. Maknanya dia mengasingkan mungkin seorang saja yang boleh guna. Okay. Uh. Dia ada degree lah. Degree dari segi mengasingkan dekat line ni. Makin ke bawah maknanya makin makin aa, semua orang boleh guna lah. Okay. Yang kedua, ciri yang kedua kita nampak secara horizontal ataupun melintang baik bawah, baik atas. Okay. Kalau yang bawah ni eh, dia boleh mewakilkan kedua-duanya lah. Kalau semakin ke kiri eh, daripada garis yang melintang ni semakin ke kiri maknanya dia menunjukkan ciri tiada persaingan. Ha, catit kat situ. Tiada persaingan, rivalry. Okey, tiada persaingan. Tapi kalau dia menunjukkan kepada semakin ke kanan, nilai dia dah menjadi satu. Okey, kalau ni semakin ke kanan, nilai dia menjadi satu. Kita consider dia sebagai ada persaingan. Okey, persaingan. Persaingan ni apa makna persaingan? Kalau tengok konsep uh, rival ni, dia menunjukkan kepada manfaat daripada penggunaan okay? benefit of use maknanya kalau you gunakan dapat gunakan barang dapatkan perkhidmatan kamu akan dapat manfaat daripada penggunaan ataupun uh, apa uh, perkhidmatan tersebutlah eh maknanya kalau saya merujuk kepada exclusivity right over the the use maksudnya hak kita untuk menggunakan barang ni mungkin kita boleh terhalang mungkin kita boleh uh, ada hak untuk menggunakan Okey tapi kalau rival ni bukannya makna kita bersaing kita bertumbuk-tumbuk tak. Ini dia punya konsep lebih kepada benefit ataupun manfaat. Okey. So, the private market has no incentive to provide public goods sebab ciri-ciri ha, public goods itu. Ciri-ciri public goods non-excludable, non-rival. Okey, dalam bahasa Melayunya barang awam tulen mempunyai dua ciri iaitu tiada pengasingan, tiada persaingan. Dia tiada, tiada. Dalam erti kata lain, barang awam dia letak dekat titik B. Okey, yang ni. Tiada pengasingan, tiada persaingan. Dia duduk dekat titik B. Maknanya semua orang, semua orang boleh guna. Okey, bukan memiliki eh, semua orang boleh guna. Maknanya kalau kita nak merujuk dari segi rival punya konsep, non-rival punya ciri, Okay. Maknanya apabila semua orang boleh guna, semua orang boleh mendapat faedah. Semua orang boleh mendapat manfaat daripada penggunaan barang ataupun perkhidmatan. Okay, kalau kita lihat kepada titik A, A ini kontra sebab nilai dia jadi satu. Satu dekat atas, satu dekat kanan. Maknanya dia ada ciri, ada pengasingan, ada persaingan. Okay, ada pengasingan, ada pengasingan dan persaingan. Maknanya kita consider A ni adalah barang barang swasta. Maknanya hanya dia sahaja yang memiliki barang tersebut. Contoh eh, dia kata ada pengasingan. Ada pengasingan. Contoh, uh, you beli nasi tadi kan? Nasi tu harga berapa? You bayarlah. Maknanya you ada duit. Bila you bayar, dia jadi hak milik you. Nasi tu. Kamu punya nasi. Hak milik hak milik diri sendiri kan? Maknanya dia mengasingkan. Itu memang you punya nasi sebab you dah bayar. Okay? Mengasingkan daripada orang lain. Dan bila you makan, you yang dapat manfaat. Ha, faedah, kenyang. Ha, you lah yang kenyang seorang. Okay. So kita consider dekat titik A. Ada banyaklah contoh-contoh barang barang swasta. Mana-mana yang kita beli atas nama kita, itu kita punya. Okay. Kita juga yang akan dapat manfaat. Apa lagi contoh? Baju, jam tangan, macam-macam lah. Macam-macam jenis barang swasta yang ada. Asalkan dia mengasingkan hak milik kita daripada orang lain. Okay. So kalau B ni kita kata tadi semua orang boleh guna, semua orang akan dapat manfaat. Titik C dengan D, kalau you lihat titik C dengan D, dia ada dua ciri. Yang satu, contoh C eh. Satu nilai exclude, eh, nilai excludable ni tinggi. Maknanya ada ciri pengasingan. Sing ni tinggi. Okay. Dia ada ciri pengasingan tetapi dekat Uh, rival maknanya dia ciri persaingan dia kosong maknanya yang ini kita panggil sebagai ada ciri barang sini ada pengasingan dia mengasingkan dia tiada persaingan Okey. Kalau barang ni ni pula, dia tengok eh, maknanya ciri dia. Dia ada pengasingan pengasingan ada persaingan, rival. Okey, ha, sebab rival tu dia dekat dengan satu kan? Yang ni tadi apa? Ada kedua-duanya sekali. Ada pengasingan, mengasingkan. Ada ciri per persaingan. Yang ini dua-dua tiada. Tiada, tiada. Tiada pengasingan, tiada persaingan. Okay. So, apa beza C dengan A? C dengan A. Apa beza C dengan A? Eh, apa beza dia? Uh, yang ini ada pengasingan, yang ini ada pengasingan. Dia nampak ni ciri yang sama. Yang tak sama tiada persaingan, yang ini ada persaingan. Okey. Kenapa kat sini tiada persaingan? Tapi ada pengasingan. Okey, selalu saya nak kena explain kat student. Kalau yang ini ada pengasingan, ini lebih kepada individu. Individu. Yang ini pengasingan, ini dalam konteks kumpulan. Maknanya lebih daripada seorang individu lah. Okey, contoh eh. Contoh, ada tak kita nampak dalam kumpulan, dalam kelompok, dia mengasingkan kelompok yang lain? Maknanya pengasingan tu boleh jadi dalam bentuk faktor bayaran, faktor umur, faktor-faktor uh, jantina, agama dan sebagainya. Apa benda yang boleh mengasingkan? Kalau saya kata contoh bayaran, dia kelompok eh. Bila kita kata contoh barang tol, sebab nama dia Confestable Public Goods. Ha, ni eh, C dia adalah barang tol. Eh nama C ni adalah barang dalam bahasa Melayu ni adalah barang tol. Bila kita sebut contoh barang tol, berapa ramai orang boleh guna uh, benda yang berbayar contoh jalan raya highway. Tol lah kan. You ada kesanggupan untuk bayar tol untuk dapat nikmat jalan yang lebih pantas contohnya highway. Okey maknanya kalau kita kata dia adalah aa uh, ada pengasingan maknanya siapa yang sanggup bayar okey gunakan highway tiada persaingan maknanya dalam kelompok tu semua orang yang membayar yang menggunakan highway maknanya sama-sama menikmati manfaat okey kalau beza yang individu ni tadi hanya individu saja yang menikmati uh, apa uh, barang tersebut hanya dia saja yang memiliki yang ini contoh lain kalau kita lihat macam konsert tertutup maknanya konsert dalam dalam satu stadium Contoh eh bayar kan ataupun kita kata kita tengok perlawanan bola sepak semua kena bayar tiket kan. So berapa ramai yang boleh bayar bayar tiket? Dalam selagi selagi muat dalam stadium lah Maknanya dia mengasingkan dengan orang yang tak bayar. Okey dalam bentuk kumpulan. So bila you dah duduk kat dalam stadium tu ramai-ramai orang yang bayar saja yang boleh menikmati fa faedah. That's why dia kata tiada persaingan tadi. Okey, apa lagi contoh? Contoh kalau you ada Netflix. Kan? Netflix maknanya siapa yang subscribe siapa yang tak subscribe. Maknanya dia ada pengasingan. Tetapi bagi orang yang subscribe eh, yang orang uh, membeli perkhidmatan itu, dia tiada persaingan. Semua sama aja, Boleh dapat manfaat yang sama. Eh, apa beza dia dengan titik D pula? D ni pula, dia asalnya adalah barang awam. Okey? Sebab dia adalah, tiada pengasingan. Maknanya semua orang boleh guna. Tak ada pengasingan. Semua orang boleh guna. Tetapi ada persaingan. Maknanya tak semua orang dapat manfaat. Disebabkan oleh ramai yang boleh menggunakan barang ni. Tetapi tak semua orang dapat manfaat. Ha, dia, kenapa? Ada satu ciri-ciri kat sini. iaitu kita panggil sebagai over crowd crowded. Ha, see, crowded. Ataupun kita panggil kesesakan. Bila ada berlaku kesesakan ataupun overcrowded, crowding lah kan. Dalam satu-satu benda yang free tu, tu so kita akan ada limitasi terhadap manfaat ataupun faedah. That's why barang dia jadi titik D. Contoh, parking percuma. Parking memang parking percuma tapi kita tengok bila time convocation, bila time registration, semua parking penuh. You terpaksa parking jauh, silap-silap you kena jalan kaki. itu saya kata. ni tadi pengasingan, tetapi dia ada persaingan. Contoh apa lagi? Katalah kalau macam ada ada red spot kan buku-buku yang ada tagging uh, red spot. Maknanya ada tanda-tanda merah. Maknanya semua orang ada hak untuk mem mem apa, meminjam buku dekat library tu untuk student kan. Semua student boleh pinjam. Tapi kalau ada ada yang pinjam, ada persaingan. So kamu tak dapat manfaat daripada uh, buku tersebut. Macam itulah. So yeah, dia kena tengok contoh-contoh barang untuk kita tahu ciri-ciri ni. So kalau dari segi public goods ni nak cerita pasal market failure ni, barang yang bersifat uh, uh, pure public goods ni, barang awam tulen, maknanya dia tidak mengasingkan, dia tidak, uh, dia tidak apa, tiada pengasingan dan tiada persaingan. Kita boleh rujuk kepada konsep. Hmm. Contoh kalau soalan eh. Okey. Manakah antara berikut adalah barang awam tulen? Katalah A. Eh, Masjid, ha, masjid. B. Sekolah rendah. C. Telefon awam. D. Tandas awam. E. Allah. E. Perimatan. Polis F Semua di atas Okey. Nak jawab secara ni Buka mic Ataupun nak tulis Dalam chat boleh Saya nak tengok jawapan uh, Manakah antara berikut Adalah barang awam you Berdasarkan ciri-ciri yang saya sebut tadi Okay Mana jawapan kamu? Minta saya nak tengok Dia faham ke tidak? Jawablah A ke B ke C ke D ke E ke F Sebelum belum nak jawab cuba fikir. Saya hey, dah sebut tadi ciri-ciri dia. Barang B ni, barang uh, apa? Uh, public uh, pure public goods. Okay. dia boleh jadi pure public service jugaklah. Eh, okay. uh, ah pure pure public goods, barang awam tulen. Uh, maknanya dia kena ada ciri tiada pengasingan, tiada persaingan. Apa jawapan kamu? Amisha kata E. Okay, lain-lain. Mana yang lain-lain tak tak sempat menaik. Ke tidur. Ha. Uh. kata F. Ramai kata semua barang di atas. Zahira pun kata semua barang di atas. Cuba fikirkan tentang tandas awam. Semua orang boleh masuk tandas awam ke? Kena pula tandas berbayar kan? Ha, uh, kalau kita kata tandas berbayar. Tandas ada free ke selalu? Tandas tak free. Atau laki perempuan. Dia ada mengasingkan. Dia ada ciri pengasingan. So, sesuai tak kita nak jawab F? Okay, fikirkan balik siapa yang jawab F. So, fikir. Tengok satu-satu. Okay, Sharma dengan apa tadi? Jawab E. Usna kata jawapan dia C. Public phone. Public phone kena masuk duit tak? Ke angkat-angkat je boleh call. Ah, ha, kena masuk duit kan? Bila dia masuk duit, dia mengasingkan antara orang yang ada duit dengan orang yang tak ada duit. Betul tak? Okey, kita tengok satu-satu eh, jawapan kita eh. Okey, masjid. Ah, ha, masjid. Siapa je yang boleh gunakan masjid ni? Orang ni lah kan. So, Lignesh, Sharma dia tak semayang dekat sini. Betul tak? Yang ini ada pengasingan. Ada ciri pengasingan. So, dia bukan pure public good. So, kita reject jawapan ni. Okay, kita reject jawapan. Bila nak jawab, nak jawab dalam ni, dia kena faham tentang konsep eh. So, yang ini bukan barang, bukan barang awam. Next, sekolah rendah. Yang ni ada mengasingkan tak? Kita cakap mak kita, mak, mak tak pandai baca, mak masuk sekolah rendah boleh mak? Kita registerkan mak masuk sekolah rendah, boleh tak? Boleh ke tak boleh? Ada tak orang nak jawab ni? Boleh tak boleh kita masuk? Ha? Tak boleh. Kenapa? Sebab faktor U, umur. Dia ada ciri pengasingan dekat situ. Maknanya sekolah ni pun dia bukan barang awam tulen. Tahu tak? Ha, dia bukan barang awam tulen. Dia adalah barang tol. Dia ada pengasingan dekat sini. Okey, telefon awam. So saya kata yang ini bukan barang awam tulen. Telefon awam confirm telefon awam bukan barang awam tulen sebab kita kena masukkan duit. Kita kena dekat untuk kita akses telefon. So, tandas awam yang ini confirm lah. Lelaki tak boleh masuk tanda perempuan, perempuan tak boleh tanda lelaki. Kalau tanda berbayar pun tak boleh juga masuk. Kena ada duit lah kan. Nak kena ma masuk. Ini pun bukan barang awam tulen. So, polis. Ha. Semua orang boleh dapat perbantan kan. Okay. So, ini adalah pure public goods. Tapi kalau kita rujuk kepada konsep dalam barang awam, pure public goods refers to uh, security, Okey, dari segi, uh, dari segi apa, uh, polis, uh, askar, tentera, uh, yang itu kita consider sebagai pure public goods. Okey, semua di atas ni memang taklah jawapan dia, dah kita kata reject semua, okey. So, nak jawab ni kali, kita kena patah balik kepada konsep yang saya cakap tadi tentang ciri-ciri. Okey, so, government intervention. Siapa yang boleh mengeluarkan perkhidmatan ni? Uh, hanya kalau polis, tentera memang kita kata hanya pihak kerajaan sahaja yang boleh allocate that uh, public goods and services. Okay. Last kali kita ada externality. Externality ni maknanya kalau kita lihat dari segi uh, kesan limpahan ataupun kesan uh, kepada pihak yang ketiga. Kesan kepada pihak yang ketiga ni dia merujuk kepada okey, pihak pertama pihak pertama daripada pihak ketiga kan. Pihak yang ni, eh, third party. Pihak pertama, kita kata, okey, pembeli. Pihak kedua, penjual. Pihak yang ketiga ni, tak ada kena-mengena, tapi dia dapat kesan daripada transaksi dua orang ni. Dia yang dapat efek daripada dua transaksi, pembeli dan penjual. So, dia boleh jadi, dari segi kesan limpahan ni, boleh jadi externality uh, positif, boleh jadi negatif. Okey, positif externality, negatif externality. Benda yang positif, benda yang baik, contoh macam education. Okey, ah uh, mak kita duk melabur kan <tuh> bagi anak-anak education ni. Okey, you besok uh, you adalah orang yang kita kata uh, transaction ni lah. eh? Termasuk dalam transaksi. Ni. Maksudnya You adalah orang yang akan belajar Tapi besok-besok yang dapat manfaat siapa? Ahli keluarga Orang ketiga, third party Yang tak ada kena-mengena eh Okay Siapa lagi? Dari segi um, vaksinasi Contoh, rubella, Eh, vaksin Siapa orang ketiga? Yang ketiga adalah baby Betul? Okay, nurse yang uh, cocok Kementerian Kesihatan Ibu mengandung Yang deal orang ni kan Tapi yang dapat manfaat adalah bayi dalam kandungan, third party. Okay. Yang ini kita kata sebagai uh, positive externality, benda yang baik, benda yang bagus. Tapi kalau negative externality, macam pollution lah. Eh? Uh, pencemaran. Kalau tengok pencemaran ni, siapa yang buat pencemaran? Penghilang lah kan? Okay, selalunya dia consider kenapa uh, penghilang ini dia tak uruskan dari segi sisa-sisa tu. Eh, sebab dia nak mengurangkan kos Okey, sebab kalau dia mengambil kira kos untuk apa? Uh, pengurusan sisa ni dia akan menyebabkan harga barang yang dijual di pasaran jauh lebih mahal lah. Okay, uh, dia tak mengambil kira yang ini, itu yang dia buang dekat sungai. Siapa yang dapat kesan? Uh, masyarakat penduduk tempatan. Okay, benda ni kita consider sebagai negative externality. So, need a government intervention. Okay, dari segi negative externality, maknanya mungkin ada cara untuk kerajaan menangani masalah bagi negative externality. Contohnya, eh, melalui pejovian tax, cukai pejovian ni, cukai pejovian ni lebih kepada cukai uh, untuk alam sekitar lah. Maknanya, tadi dia nak mengelak daripada uh, kos untuk menguruskan sisa tadi kan. Kerajaan kena kan cukai untuk kerajaan kembalikan semula mungkin dalam bentuk uh, pengurusan Air sungai yang ni ke kan Sebab benda ni semua kos kan Okey ataupun kita kata mengenakan denda dan penaltis Denda penaltis uh, Kilang ni buang je Kita kenakan denda penalti Bayarlah Yang ni ada banyak eh Dalam jabatan alam sekitar punya kes Ada banyak Kalau tengok kes-kes uh, banyak dekat Selangor lah dekat, dekat air sungai That's why Selangor selalu tutup Dan rawat air-air dia pencemaran banyak sangat eh? uh, That's why selalu ada masalah air dekat dekat Selangor ni. Satu lagi, kita kata theorem course. Theorem course approach ni, dia adalah perundingan antara pihak penjual dengan pihak yang terkena kesan. Pihak yang ketigalah. Penjual dengan pihak ketiga, dia buat perundingan secara agreement, kontrak bersama. Dia ada, dia punya bargaining lah. Maknanya, okay, kalau kita kata sungai ni, digunakan oleh orang kampung maknanya rundingan antara pihak penjual dengan uh, penduduk tempatan sama ada dia nak membayar pampasan ke ataupun dia nak menghakmilikkan sungai ni daripada ni maknanya mungkin ada kaedah-kaedah ada tertentu lah maknanya berdasarkan kepada dia punya tawaran janji-janji dia bersama dengan pihak yang ke ketiga tadi Ha, ini kita pakai sebagai, sebagai theorem course. Yang ini kerajaan tak campur tangan lah. Eh. So dalam kes ni uh, kita kata nak selesaikan masalah-masalah ni. Oh, tak ada. Eh. Berdasarkan kepada cukai penaltis. Ha, itu dia boleh pihak kerajaan lah. ataupun satu lagi kalau kerajaan beri ruang kepada uh, pengilang dan juga pihak apa uh, penduduk ha, ini melalui theorem course nama dia. Okay. Satu lagi yang kerajaan boleh buat dalam campur tangan kerajaan, kerajaan boleh mendapatkan um, kalau, kredit, kalau barang itu bersifat positif, externalities lah macam ni kan, education ni maknanya mungkin kerajaan boleh provide uh, free saja vaksin secara percuma. Uh, ini semua kan untuk spill over benefit kepada orang-orang yang pihak ketiga. lah Okay, so.